어떤 여우로 살아? 집을 당연. Yes, boleh angkat. Jangan tolong. Okay, jangan tolong. Yes. Tak payah pegang. Tak payah tolong. Eh, jadi, dah. Tengoklah siapa datang. Siap pagi berjalan, alhamdulillah, syukur ya Allah. Mana lampunya? Nah, dah boleh berjalan, alhamdulillah. Ni dah boleh. Alhamdulillah. Macam mana Cik Noh? Saya belum berjalan, apa lagi nak? Benar kan? Kan bisa dengar, saya belum jalan. Dia dah rasa kan? Dia sendiri rasa kan?